They don't know that actually bila masa sesuai nanti PAS akan kata no, actually it's Dr. Sam. And they're going to lose. Saya rasa mungkin untuk mereka yang nak melihat jauh ke hadapan, beyond cast of characters yang sedia ada, dia pun rasa agak apa, kecewa lah. Sebab macam tak ada apa-apa harapan ataupun tak ada pilihan lain. Dan kita masih lagi cakap berkenaan dengan sosok dan individu yang samalah. Ya, but saya nak beri sedikit counter, kerana apabila saya lihat PAS, memang PAS dah menunjukkan seorang pemimpin yang baru, yang relatively young, iaitu Samsuri. Dr. Samsuri, yeah, di Terengganu. Then and it is the one of the only parties I think that has shown that succession plan. Mungkin selepas pemilihan parti bersatu pada September, bulan September tahun ni, mungkin ada succession plan yang lebih ketara. Tetapi buat masa sekarang di kalangan Parti Melayu, saya rasa hanya PAS saja yang telah announce plan seperti itu. Bukan secara umum, tetapi the implikasi, the implications. Yeah. Kalau saya boleh tutup dengan ni, KJ Kaming, saya rasa tengok balik wawancara kita bersama dengan Dr. Sam di Keluar Sekejap, dan lihat pada komen-komen penonton, ramai yang suka bukan kerana hujahnya begitu tajam, bukan kerana dia dapat membentangkan perancangan dasar yang sangat hebat, tapi disebabkan nadanya yang sederhana, temperament tu. So saya rasa kita dalam fasa politik yang lain tu sekarang, yang mana the superstar smart guy it's not really the one that people want. Apa yang mereka tercari-cari ialah sosok macam itu, yang boleh diharapkan ada kebijakan dan kebijaksanaan, tapi bukannya orang yang paling pandai dalam bilik. Bukan itu yang orang cari sekarang. Mungkin pengundi di Malaysia sekarang, mereka nak alternatif yang lebih ramai, yang lebih banyak, bukan sekadar mungkin macam Trump dan Biden saja. Mereka nak satu competition yang lebih meluas. Tapi saya rasa itulah, it's kesederhanaan itu. It's not the firebrand right now. It's and the kesederhanaan. The mistake that kesilapan yang saya nampak PH buat, dan mereka tak tahu yang mereka sedang buat kesilapan ni. Bila saya tengok ada kritikan terhadap PH dan dia tak boleh nak jawab kritikan tu, sama ada kritikan politik ataupun kritikan dasar, dia akan cakap, so you nak undi siapa? Yeah. You nak undi Hadi? You nak undi Mahyudin? They don't know that actually bila masa sesuai nanti, PAS akan kata no, actually it's Dr. Sam. And they're going to lose. Dan saya rasa kita masih ada lagi masa 2-3 tahun sebelum PRU ke-16. Mungkin dalam masa ini Dr. Sam boleh dinampak sebagai seorang pemimpin PAS yang boleh diterima oleh orang bukan Melayu. Ya, yeah, mungkin. And when we get to that mungkin stage, that is when PH will find that it's too late. Yeah.